Kanak-kanak lebih mudah dijangkiti penyakit kulit oleh kerana kulit mereka yang lebih lembut dan sensitif akan lebih terdedah kepada jangkitan pelbagai kuman. Disebabkan alasan ini juga, ibu bapa diminta berhati-hati ketika menggunakan produk kosmetik kepada anak mereka. Doktor Perubatan Estetik Dr. Aidil Azri Mohtar menegaskan produk kosmetik dewasa sebenarnya tidak sesuai untuk kulit kanak-kanak yang boleh mengakibatkan pelbagai kemudaratan dan alahan pada kesihatan. Tegasnya, ibu bapa perlu mengambil tahu kandungan yang terdapat di dalam produk kosmetik bagi mengelak kesan sampingan terhadap anak mereka. Kita panggil apa sensitiviti kulit kanak-kanak berbanding dewasa terhadap suatu produk, terutamanya produk-produk melibatkan bahan-bahan kimia, memang sangat tinggi dari segi level of sensitivity. Dan bila kulit itu terlalu sensitif dan terekspos pada bahan-bahan kimia, contoh macam saya sebut tadi heavy metal sebagainya ni, memang risiko untuk mendapat efek macam komplikasi alergi kulit, jadi bengkak, keradangan, infection pun kadang tu boleh berlaku, memang lebih mudah berbanding dengan dewasa. Jelasnya, sesetengah barangan kosmetik terutama yang dikhususkan untuk dewasa turut mengandungi hormon yang boleh mengganggu kematangan seksual kanak-kanak dan ejen perosak hormon yang boleh menyebabkan kerosakan hormon di dalam badan. Pastikan sekurang-kurangnya kita ambil tahu ingredient yang ada dalam produk-produk tersebut, apa produk ingredient yang bahaya, apa ingredient yang tak berbahaya, dan yang paling simple sekali sekurang-kurangnya, biarlah produk-produk tersebut ada mendapat orang cakap kelulusan daripada, kalau di Malaysia ni mungkin kita punya Kementerian Kesihatan, kalau di US tu dia panggil FDA, badan-badan yang menjaga tentang bahaya sesuatu ingredient yang tertentu di dalam sama ada kosmetik ataupun pemakanan. So, tambahnya, sekiranya kulit mereka didedahkan terlalu awal dengan bahan-bahan kimia, ia boleh menjejaskan pertumbuhan dari segi fizikal dan otak kanak-kanak.